Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya nampak ulasan perlawanan antara Kedah versus Penang dalam Northern Derby, yang mana derby utara kali ni Kedah menang hasil jaringan dari Ebenezer Asifuah yang menjadi wira apabila masuk sebagai sub bersama dengan Syafiq Ahmad punya passing on point, vision yang lawa memecah di antara pertahanan Penang untuk menjaringkan gol kemenangan buat pasukan Kedah untuk mendapatkan 3 mata pertama yang direkodkan dalam saingan Liga Super lah. And so tahniah Kedah, walaupun tak ada penaja still boleh menang lawan dengan Penang, that is a good thing lah. Untuk game ni, kalau kita lihat kedua-dua pasukan bermain dengan baik. Boleh saya katakan Penang ada a few chances, ada peluang yang bagus, tetapi gagal disudahkan dengan baik. Mungkin disebabkan perubahan Nabil Abdi baru dalam beberapa game bermain sebagai striker, dia tak dapat sesuaikan diri balik. Mungkin daripada segi sizing and physical pun itu menjadi satu, orang kata apa, satu persoalan juga untuk big defend Kedah yang tinggi lampai seperti Clayton, seperti Ivan Zakaria. Bahkan semalam ada aksi seperti Diego Maradona yang patutnya boleh score, and buat aksi Diego Maradona guna tangan pula. Rugi. Sebab apa? Sebab Penang bahagian kiri semalam memang berbahaya, gandingan daripada Amir Azhar dan juga Adik Raup superb saya tengok. Bahagian kanan Al-Hafiz Fairuz Zakaria pun not bad. Bahagian tengah je Penang tak nampak sangat, sebab Penang lebih fokus more attacking dengan penggunaan daripada mereka punya pemain-pemain muda di bahagian winger, terutamanya di bahagian kiri, untuk exploit pertahanan Kedah daripada segi pace dan masuk ke dalam dan lakukan cutback. Tapi sayanglah, Mat, sayang the peluang ada tapi execution tak ada, so rugi. Manakala Kedah pada bulan semalam, kalau kita lihat Kedah bermain dengan bagus, mereka ada short passes, mereka ada build up yang baik, middle third punya ball progression pun bagus, mereka punya midfield Habib Harun, Amirul Hisham dan juga Fazrul Daniel melakukan tugas dengan baik, winger Nurullah pun menunjukkan performance yang baik, combination play bersama dengan Amirul, bersama dengan Wak Amirul Afiq yang buat overlap bagus, Arif Farhan yang bertindak sebagai inverted left back selalu masuk ke bahagian tengah pun bermain dengan bagus. Cumanya Godik dan juga Sonny Norde, something yang kita boleh bincangkan dalam game ni lah, and something yang kita boleh bincangkan dalam video kali ni. Jadi tanpa buang masa, mari kita masuk lah ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ni, saya akan mulakan dengan pasukan Kedah dahulu. Apakah perkara yang positif yang saya suka tengok tentang pasukan Kedah? Yang pertama tentang backline ataupun back 4 pasukan Kedah, yang mana bagi saya untuk back 4 pasukan Kedah is a good thing tentang mereka adalah bagaimana mereka involve ketika build up dan ketika in position sewaktu Kedah melakukan serangan lah, yang mana mereka akan utilize Wan Amirul Afiq di bahagian kanan untuk stretch out the field ataupun untuk covering wide area, untuk berada di bahagian kelebaran padang untuk buat overlap lah di situ. So bila dia attract, dia buat bergerakkan di situ, dia banyak involve dengan third man running di kawasan kanan, so dia boleh bantu dalam fasa menyerang dengan buat overlap. Bila dia receive bola, dia boleh cross lah, kan. Tetapi untuk bahagian kiri, kita tak nampak sangat supporting play dengan overlapping. Sebab apa? Sebab peranan yang berbeza diberi pakai kepada Arif Farhan, yang mana Arif Farhan diguna pakai dalam sistem untuk masuk kepada inverted fullback, yang mana bermaksud dia masuk ke dalam bahagian midfield, more into the defensive midfielder punya area bersama dengan Habib Harun. Untuk apa? Untuk cover that space sewaktu Kedah dalam in position, sewaktu Habib Harun naik lebih tinggi sikit sahaja untuk bantu bahagian serangan. So bila kena counter, at least Arif Farhan boleh cover that space sementara tunggu untuk Habib Harun recovery balik dia punya ataupun turun baliklah kepada Kedah punya area, kan. Dan dalam masa yang sama, bukan itu sahaja, sebaliknya menjadi number player untuk Kedah, boleh ada choice untuk melakukan change side ataupun melakukan short passes, menjadi option lah tambahan untuk pemain Kedah di bahagian tengah untuk melakukan ball progression. Itu sebab kita boleh nampak yang Arif Farhan banyak masuk ke tengah dan move into
dia left us space dan sebagainya untuk menjadi seorang player yang sebagai option untuk pemain yang pegang bola untuk hantar bola kat dia. So that is a good thing lah tentang Kedah punya backline. Dan Clayton dan Ivan Zakaria pun, mereka berdua boleh naik lebih tinggi. Ivan Zakaria pun boleh involve dengan kawasan-kawasan tengah dan sebagainya. Cumanya daripada segi bertahan, bila kena macam tu, kita kena faham the transition bila lawan dengan satu pasukan macam Penang, ada Adi Raup, ada Ahmed Azhar, dua winger kiri ataupun dua player di bahagian kiri pasukan Penang is a fast player ataupun jenis pace player yang boleh beat dengan satu larian laju lah. So disebabkan itu, kita boleh nampak bahagian pertahanan Kedah agak lubuk dalam beberapa game, bukan game ni sajalah, beberapa game, dengan hantaran di belakang pertahanan untuk mencari winger pihak lawan yang laju untuk beat pertahanan Kedah. So beberapa kali Kedah terperangkap dalam keadaan macam tu, yang menyebabkan situasi dalam kotak penalti Kedah hampir untuk dibolosi lah. So benda tu perlu lebih diberikan awareness lah. Jadi benda tu perlu diberikan pendekatan bagaimana Kedah nak fix that transition between the menyerang tu bertahan, terutamanya daripada segi team yang Kedah temu dari yang memainkan corak counter attack. So benda tu penting lah. Dan untuk yang kedua, midfield Kedah, Habib Harun, Fazrul Daniel dan juga Amirul Hisham. Seriously, Habib Harun memainkan tugas yang sangat penting, dictate the tempo, control the midfield, bosses lah kat situ. And in terms of the teamwork pun bagus, kita boleh nampak yang Penang tak occupy ataupun tak serang langsung kawasan central Kedah. Bukan tak serang langsung lah, maksudnya tak boleh nak utilize the area untuk ball progression, tak boleh nak beat Kedah disebabkan ada Habib Harun. Habib Harun sentiasa bergerak kat situ. Dan partner dia, Amirul Hisham. Saya suka Amirul Hisham ni, boleh saya katakan sebab dia banyak move forward, terutamanya di kawasan half space kanan, di bahagian kanan, untuk membentuk triangle bersama dengan Nurulaf dan juga bersama dengan Wan Amirul Rafiq. So kita boleh nampak banyak shot pasal pergerakan Kedah apabila menyerang di bahagian kanan, mereka boleh untuk bergerak dan juga buka game dengan sangat bagus, bermain dengan hantaran-hantaran pendek, buka game dengan overlap dan sebagainya. So benda tu bagus. So Amirul Hisham memainkan peranan yang penting. Dia bukan sahaja membantu Habib dalam fasa menyerang, tetapi dia menjadi number of player juga di bahagian hadapan untuk membantu serangan. Dan dalam masa yang sama, dia juga turun untuk bantu Habib in terms of defending side lah. Dan Fazrul Daniel lebih digunapakai untuk berada sebagai connector di zone 14 untuk bersambung dengan Milos Gordic. Bagi saya, Fazrul Daniel not bad lah main pada posisi tersebut. Tapi yang menjadi permasalahan, bila Kedah ada chance, Kedah berjaya penetrate dan juga memecahkan pertahanan Penang in term of supplying ball kepada Milos Gordic, yang mana boleh saya katakan Milos Gordic semalam ya Allah, agak kecewa. Banyak hantaran-hantaran tepat kepada dia ataupun hantaran hanya ke depan dia sikit saja, tapi dia gagal memanfaatkan begitu memanfaatkan peluang tersebut untuk score the goal, which is amat merugikan lah. Memang agak merisaukan striker macam tu, tak ada pace dan sebagainya, jenuh nak suap bola tepat kat kaki dengan kepala ya kan. Bila main open ataupun main dengan short passes, main through ball tak boleh ligan, so rugilah kan. Macam peluang macam semalam, kalau Ebenezer dapat peluang yang ada satu tu Habib passing kat dia depan sikit, dia patutnya boleh touch the ball ataupun boleh dapatkan bola tu, tapi dia lembap goalkeeper si Izhan yang keluar dapatkan dulu. Rugi lah kalau Ebenezer dah score lah kan. Tapi benda tu memang agak merugikan lah. Tapi nak puji tu, midfield Kedah padu lah, yang tu ialah saya nak puji kan. Untuk winger, kalau kita tengok Nurulaf, dia ada kelebihan in term of lay off, crossing, 1-2 passes, third man running, 1v1 punya situation, cut in dan sebagainya. Nurulaf is very good player, so Croft lah. Tapi masalahnya tadi bahagian kiri, Sonny Nordic is more to individual, dia banyak gelecek-gelecek and then cross kat back dan sebagainya, banyak decision wise macam saya cakap dalam video ni lah. Sonny Nordic, the problem is dia punya decision making agak merugikan. Kalau dia boleh fix that decision making, mungkin boleh jadi lagi better lah untuk pasukan Kedah. Sebab apa? Sebab daripada segi pace, kelajuan dan sebagainya bagus, tapi kalau Han Hashim nak gentle bola, rugi kan. So sebenarnya agak rugi. So mungkin bebanan captain tu agak beban kat dia. Mungkin boleh bagi captain dekat Habib ke, ataupun player yang lebih senior sikit lah. Tapi pujian harus diberikan kepada Coach Nafuzi. Pertukaran yang dia bawa masuk, maksud Ebenezer dan juga Syafiq Ahmad, memberikan satu sinar yang lebih bagus di bahagian hadapan.
Ebenezer pandai buat timing, Syafiq Ahmad dengan passing on point dan juga vision yang bagus untuk cari Ebenezer dan menjaringkan gol kemenangan lah. Cumanya mungkin persoalan yang akan timbul, kenapa Ebenezer tak diturunkan waktu first half dan 90 minutes lah, mungkin disebabkan fitness dan sebagainya. Syafiq Ahmad pun baru pulih daripada injet, dan bagaimana coach Nafuzi nak pastikan the best first 11 lah, sebab lepas ni akan bertemu lagi dengan Penang. So benda tu akan kita tengok lah, adakah kesebelasan utama ataupun ada perubahan di midfield dan sebagainya. Syafiq Ahmad back into the first 11 dan sebagainya, itu terpulang kepada coach. Kalau alasan untuk rehatkan, bagi saya mungkin alasan tersebut tidak terlalu okey ataupun tidak terlalu boleh digunapakai, sebab jadual antara satu game ke satu game untuk Kedah tu agak jauh lah. Dalam 3 game yang akan datang ni, at least player akan boleh ada masa untuk recovery. So benda tu perlukan pelancangan, dan kita akan tengok lah yang Kedah apa akan buat kan. Jadi boleh fix attacking dan juga defend tu sikit, dah okey dah lah bagi saya lah kan. Kalau ada penaja mungkin player lagi bersemangat lah. Okay, so untuk Penang secara jujurnya bagi saya mereka bermain dengan baik. Even player-player lokal, mereka letak Amir Azhar dan juga Adi Raouf, combination play mereka di bahagian kiri is really something. Is something yang will be kebabum but takes time, sebab mereka berdua pun dalam 2 game terakhir, game semalam dengan game sebelum ni, baru dipartnerkan semula. So it will takes time, dan Nabil Akhti as a striker pun akan takes time. Tapi semalam kita boleh nampak berapa kali jolokkan bola kepada Nabil Akhti, berapa setak daripada Adi Raouf kepada Nabil Akhti. So mereka terlalu focusing on left side and berbanding mereka punya right side. So mereka mungkin boleh untuk libatkan Neto dan sebagainya untuk berada bersama dengan Nabil Akhti lebih berhampiran, sebab Neto semalam agak tenggelam sikit. And jadi benda tu mungkin mereka perlu lebih aware lah, sebab daripada segi sizing and physical Penang tak ada. And so kalau lawan dengan tim ni defend tinggi sikit macam KL ke apa ke, benda tu akan jadi masalah. Sebab mereka ada winger yang laju, boleh supply the ball toward the striker, tapi if you cannot execute ataupun striker tu agak kecil, susah sikit. So kena pandai bagaimana mereka nak utilize the sizing and physical of the players, and bagaimana mereka nak nak campurkan benda tu dengan technical wise yang mereka buat lah. And untuk bahagian kanan, Fairuz Zakaria is something yang saya rasa season ni dia agak meletup bersama dengan Al-Hafiz, tapi Fairuz Zakaria is more dominant, more excellent lah. Dan untuk midfield, Shamir, Neto dan juga Khairul Azrin. Sebenarnya saya lebih suka Khairul Azrin, sebab Khairul Azrin dia punya role agak deeper. Kalau kita tengok dia banyak drop lebih deeper untuk berada between the Richmond dengan Rafa Victor. So dia banyak covering midfield dan juga defend untuk bagi ruang kepada Shamel dan juga Neto bergerak lebih tinggi ataupun lebih kepada bantu attacking side. Tapi Neto dan juga Shamel daripada segi perspektif untuk control the game in the middle third dan juga untuk covering support di bahagian wide area agak kurang. At least you need to stay on the left ataupun right half space untuk backup ataupun bentuk combination play kat situ lah. Tapi supposedly winger dan juga attacking Penang, mereka lebih pada direct cut in dan cut back. And so benda tu tak memberikan satu impactful punya attacking, sebab mereka lebih pada cari striker. Jadi itu je kan untuk benda yang kita boleh puji. Mungkin Penang antara tim yang dibolosi agak rendah untuk season ni, dan kudos to si Izhan satu, dan kudos untuk Richmond dan juga Rafa Victor, the best centre back yang kita boleh nampak buat masa sekarang, the best partner. Untuk set pieces mungkin mereka boleh perbaiki. Yang tu je lah yang saya boleh katakan untuk Penang. Masih lagi perjalanannya panjang lah. Okay, Assalamualaikum.